Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, selamat tengah hari. Hari ini kebetulan satu perkahwinan sepupu sebelah mak di kampung saya, dan hari ini juga sepupu saya juga kahwin di sebelah ayah. So perkahwinan ni berlangsung di Padang Rengas, Kuala Kangsar. Inilah pelamin, pengantin sepupu saya belum sampai. So di belakang inilah suasananya. Suasana keluarga-keluarga berkumpul di sana. InsyaAllah kejap lagi saya akan kenalkan semua saudara-saudara mara, makcik-makcik, pakcik-pakcik sebelah ayah saya. Itu adik-adik ayah-ayah saya. Okey.